Tabib di Pulau Pinang yang selama ini cuba disembunyikan. Dulu bila rakaman masih belum didedahkan, dia Nafi. Tapi sekarang sudah didedahkan, macam mana Nafi lagi? Itu memang kira dia rentong kuat lah. Rentong kuat lah atau putar balik kuat lah. Tapi bagi saya rasa memang apa yang dia cakap memang betul lah. Koning memang sombong lah, angkuh lah, tokong lah. Dan saya rasa fikir aku pun sembah kepada dia. Fikir aku pun tak boleh buat apa. Saya mintalah kalau katakan pihak fikir Datuk Mansur kalau takut sangat kepada Lim Koning, lebih baik letak jawatan. Jangan buat malu kepada PKR dan juga buat malu kepada anak-anak negeri Pulau Pinang. Hubungan mereka kalau di depan